Calon Pakatan Harapan PH bagi pilihan raya kecil Dun Rantau, Dr. S. Diram menyasarkan 70% daripada pengundi rantau yang berada di luar kawasan akan pulang menunaikan tanggungjawab mereka sebagai pengundi 13 April ini. Sebuah pasukan khas jentera PH telah ditugaskan untuk menghubungi mereka yang berada di luar kawasan itu. Untuk kita, kita beritahu mereka dan menyedari mereka, iaitu kepentinganlah pengangkutan itu kita tidak boleh beri sebab itu nanti mereka kata rasuah. Ya. Saya ambil hati dengan mereka dan saya kata itu bertanggungjawab sebagai seorang warga negara Malaysia untuk mengundi di Dun Rantau ini kalau you ada di register voter di sini. Dr. S. Diram berkata demikian selepas majlis gotong royong pada Masjid Kampung Siliau.